どいてください。Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
KO. Round 3. Fight. Great. Round 4. Fight. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight.
Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Yeah.
KO. You win. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. Win. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. Round four. Fight. Ha!
KO. Final round. Fight. You win. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Final round. Fight. Round one. Fight. Ha!
Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight.
KO. Round 4. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight.
Round 1. Fight. 4. Fight.